Assalamualaikum. Kita ada lagi model VEE3 Jupiter model. Remote nipis. Paling nipis. Siap antena. Antena boleh tarik. Antena panjang eh. Boleh tarik panjang lagi. Lebih panjangnya. Panjang kau antena dia. Ha, tak tahu lah boleh korek hidung ni. Panjang sangat lah. Pindahkan lah. Jarak dia jauh. Yang ini dalam spek dia bagi 350 meter. Memang jauh lah. So kita test try start dulu. Try dekat Myvi untuk tengok function dia pair tak pair. Untuk password PMP kunci. Engine start. Kita try start. So model ni cun ngam. Enjin hidup. Masa macam biasa Jupiteru 15 minit. 15 minit kita boleh matikan. So function well. Remote nice cun. Matikan enjin. Enjin stop. Okay, dapat. Okay, thank you for support.